susahnya soalan ni. Apa benda soalan ni? Apa benda ni? Tak nak ha? Tak nak? Oi, apa yang tak nak tak nak? Tak, kau tengok soalan ni. Cikgu Yati kata masuk tajuk asas nombor, set dan kebarangkalian. Tapi soalan ni macam tak pernah belajar. Mana? Mari aku tengok. Ni, kau tengok soalan ni. Haa, tulang kau. Masa Cikgu Yati mengajar, kau tidur. Ni tajuk asas nombor lah. Ni, Cikgu Yati kata kalau ada darab-darab macam ni ni, maksudnya yang ni ni digit. Haa, yang dekat sebelah ni, yang kuasa-kuasa ni, nilai tempat. So, kau tengok nilai tempat ni, kalau kau tengok kau dah boleh tahu dah ni nombor asas 8. Kan 8 kuasa-kuasa tu kan? Haa, nombor asas 8. Kuasa tertinggi dia 8 kuasa 5. Jadi kau tulislah dalam turutan menurun sampai 8 kuasa kosong. Lepas tu, kau tengok. Untuk nilai tempat 8 kuasa 5, digit dia 3. Tulis 3 kat sini. Eh, tapi kenapa 5 lepas tu terus 3? Mana 8 kuasa 4? Maksudnya digit dia kosong. Kenapa pula? Kan kosong kalau darab 8 kuasa 4 dapat kosong. Jadi tak tulis. Terus tulis 8 kuasa 3. Oh, maksudnya 8 kuasa 3 ni, digit dia 2 lah ya? Haa, betul. Tulis 2 kat situ. Haa, yang 8 kuasa 2 ni, digit dia 1 kan? Haa, betul. Tulis 1 kat situ. Lepas tu ni 4 ni apa pula? 8 kuasa 1 mana? Haa, 8 kuasa 1 tak ada, maksudnya digit dia kosong lah. Habis 4 ni mana datang? Haa, 8 kuasa kosong nilainya 1. Jadi 4 ni terhasil bila 1 darab 4. Haa, jadi digit dia 4 lah. So, jawapan dia 302104 asas 8. Wah, aku dah faham. Terbaik. Terima kasih ya. Sama-sama.